Kementerian Kesihatan akan menilai semula risiko situasi jangkitan COVID-19 dalam negara pertengahan bulan depan selepas pengisytiharan kawasan tempatan jangkitan tamat pada 30 Jun ini. Penilaian susulan WHO memutuskan COVID-19 tidak lagi menjadi kecemasan kesihatan global. Menterinya Dr. Zaliha Mustafa berkata KKM masih perlu mengambil kira faktor yang berlaku secara lokal di negara ini. Kita akan meneruskan SOP yang masih ada sekarang ini dan kita masih kekalkan lagi kawasan tempatan jangkitan yang akan kita sepatutnya berakhir pada akhir Jun. Jadi kita nak tengok lagi perkembangan-perkembangan sebab ada lagi kes-kes yang kita temui dan walaupun masih terkawal dan kita lihat tahap kepada kes-kes tersebut adalah tahap rendah 1 dan 2. Majlis mengambil kesempatan. Beliau berkata demikian selepas sesi Town Hall, kertas putih kesihatan Zon Selatan di Hub Pendidikan Tinggi Pagoh. Meskipun terdapat peningkatan kes, Dr. Zaliha memberi jaminan keadaan COVID-19 dalam negara terkawal dan perkhidmatan kesihatan di hospital tidak terjejas.